Assalamualaikum dan hey guys so hari ini kita akan membincangkan mengenai phylum platyhelminthes okey seperti video sebelum ini kita dah tengok dah platyhelminthes ini kita refer kepada satu organisme yang agak flat eh yang agak flat agak nipis eh so apa dia platyhelminthes ini so platyhelminthes ini berasal daripada perkataan greek iaitu platy bermaksud broad dan helmins okey bermaksud flat so platy broad broad lebar dan flat ha, Dia macam papan eh. okay. So kita gunakan first-first kali pada 1890 okay. So pelatih helmet test ini Apa unik karakteristik dia okay. So dia bilateral symmetry Maksudnya dah potong Dia potong dua okay. Triple plastik ada tiga jam layers Dan a silumet, Maksudnya dia punya silomate dia uh, palsu eh. Okey, so bentuk dia seperti kuih tiaw eh. Nipis sangat-sangat-sangat. Okey, so dia mempunyai moderate cephalization. So apa maksud moderate cephalization? Ini kita refer kepada ada sedikit, maksudnya ada bentuk uh, head eh, kepala sedikit yang mempunyai sensory, okey, sensory organ dan sedikit eye spot walaupun eye spot dia tidak begitu kompleks tetapi uh, baru nak jadi eh. Okey, So, organism yang baru nak jadi. Dan dia adalah unsegmented worm. Okey, Cacing yang tidak mempunyai segmen. Dia halipis dan halus sahaja. Di mana apa yang berlaku adalah, macam saya cakap tadi, dia berbentuk seperti ketiau, flat worm, flattened and thin bodies, have a mouth and no anus. Okey, Ada mulut tapi tidak ada punggung, di mana, ataupun lumbung punggung, di mana apa yang berlaku adalah, gastrovascular cavity only have one opening. So, dia ada satu mulut terbuka sahaja. Di mana apa yang berlaku adalah dia ada simple nerve system with a concentration of ganglia brain in anterior region. So maksudnya dekat bahagian atas ada sedikit kata uh, concentration of ganglia ataupun nerve-nerve uh, yang ada. Di mana dia ini berfungsi sebagai parasit, okey, carnivores dan scavengers. So bila masuk masuk scavengers ni adalah dia boleh makan banyak benda. Okey. Alright. So dia punya cara untuk reproduce complex reproductive organ of both male and female. Maksudnya dia ni adalah hermaphrodites. Ada dua organ yang uh, agak lelaki dan perempuan dalam satu individu. No circulation and respiration organ. So dia tidak perlukan pernafasan yang betul-betul kompleks and have osmo osmoregulatory system. So apa maksud osmoregulatory system? Kita refer kepada maksudnya untuk memastikan badan kita ini tidak undergo osmosis air terkeluar habis. So maksudnya dia dapat balance out antara satu sama lain. So habitat dia adalah aquatic animal Ada yang kat marine Ada yang fresh water Dan dekat tanah Iaitu dekat darat Iaitu kawasan yang basah Okay So untuk classification of Palliative helminthes Dia terbahagi kepada Tiga yang utama Iaitu Sestoda tanya, saginiata Ataupun tapeworm trematoda, fasciola, Okay fasciola ini Maksudnya flukeworm Dan tubelaria Adalah dugesia planaria Okay Tapi nasibus kita Kita tak perlu hafal semua Tetapi just saya ceritakan Kelas-kelas yang ada Di bawah poplitea helminthes Okay So apa platyhelminthes mintes ini dengan keadaan alam kita? Okey, platyhelminthes ini adalah parasit. So, bila sebut parasit, dia adalah organisme yang duduk dalam organisme yang hidup dan dia akan tumpang makan. So, cacing eh. Okey, so bila kita sebut parasit, parasit adalah non mutualistic symbiotic relationship between species. Di mana apa yang berlaku adalah seorang itu akan attach dekat somebody dan dia akan hidup menggunakan makanan daripada organisme tersebut. Di mana Parasit ini ada dua iaitu ectoparasit yang duduk di dalam kita punya host ataupun uh, sorry ectoparasit yang duduk dekat luar host atau endoparasit yang duduk di dalam host. Di mana kalau dia nak duduk kat dalam host, dia kena ada satu kata komponen yang penting. Kita tengok tapeworm punya kepala. Eh. So tapeworm punya kepala ini apa yang berlaku adalah dia ada hook dan sucker. Okay, hook ini dia able untuk attach dekat punya kita punya intestine dan sucker juga bantu untuk attachment. Okey, so di mana bila dia dah hook dengan saka ni, dia boleh absorb nutrien daripada kita punya badan. So, apa yang berlaku adalah kita punya berarti helminthes ini, ah okey. So, dia disebabkan oleh kita ter-ingest dia punya tapeworm egg ataupun telur dia ataupun sis dia Okey, so, contoh dia datang pada untreated human feces, maksudnya tahi-tahi yang aa, berada di dalam air-air minuman kita. Okey, iaitu maksudnya sistem peradaban yang kurang kemas ataupun undercooked meat. kadang ha, kadang kita makan kan, ada orang suka makan daging rare ataupun makan sosis tak masak. So ataupun makan sosis rebus tapi kata tak tak begitu suhu tinggi tak begitu tinggi So, benda uh, tak dapat dihapuskan So, masuk dalam badan kita Okay So, apa yang berlaku adalah Ia sangat berbahaya lah Okay, so kita ambil sentuh satu penyakit Nama dia sisto Skokiosistos... Saya sebut balik Skistosomiasis Iaitu snail fever Di mana Ianya berasal daripada uh, Kata Um parasit yang kita panggil sebagai Sersia okey di termasuk dalam badan manusia dan di mana apa yang berlaku adalah dia menyebabkan uh, satu organ apa ni satu manusia itu mendapat penyakit tersebut okey so ini disebabkan oleh uh, parasit yang dilepaskan oleh freshwater snail okey freshwater snail okey so apa yang berlaku adalah kita kena ingat Penyakit ini selalunya uh, berlaku di kawasan Afrika eh. So kepada petani-petani dan kepada apa budak-budak kecil yang banyak bermain-main air di tasik ataupun di longkang-longkang eh. So apa yang berlaku adalah dia boleh able duduk dalam badan kita dan dia berjaya kata uh, mempertahankan diri dia kamu kena ingat sebab dia uh, boleh protect diri dia daripada immunological response daripada kita punya Bodi sistem Okey Dia boleh protect diri dia Okey So itu contoh satu penyakit Itu skokio mysis Okey Saya tak tahu Saya tahu saya sebut salah sedikit Okey Tapi uh, harapnya Apa yang saya terangkan pada hari ini Dapat difahami Okey Untuk seterusnya kita akan membincangkan Mengenai phylum nematoda Sekian daripada saya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera